Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada geng-geng ekon sekalian. Berjumpa lagi kita di Wonder Channel. Okey, hari ni Mr. Wonder nak review pasal mini chiller. Mini chiller wataku. Mini chiller wataku yang menggunakan kondenser tube in shell. Bila menggunakan water cool, dia memerlukan cooling tower untuk sejukkan air itu. Okey, korang layan je lah video ni. Stay tune, result layan.